بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخواني المسلمين، هيا على الفلاح، اتبعوا بالقوة وسنة. Lahirnya insan bermata tunjungan, ilmu Al-Quran menjadi sentaran. Lahirnya insan bermata tunjungan, ilmu Al-Quran menjadi sandaran. Ummah bersatu, amal Al-Quran berpegang teguh, saksi yang dimapan. Sunnah dijunjung dan disematkan, jana transformasi di dalam kehidupan. Al-Quran kalam Tuhan. Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Thank you.
ورحمة الله وبركاته. Demikianlah tadi.